Ada masalah kat mana-mana formula yang tak boleh buat, tak boleh guna? Tengok video tu faham? Okay, so saya rasa kita dah bincang benda yang paling asas last week adalah kita nak cara nak tulis KC, cara nak tulis KP, betul? Alright, yang kita dah belajar basic gila lah yang tu. Dan bila kita dah tulis, kita tahu KC, KP dua-dua ni adalah untuk equilibrium. So value yang kamu masuk kat dalam sama ada concentration atau pressure mesti adalah value at equilibrium, betul? Bahasa-bahasa dia adalah you have reached, you have achieved, benda-benda ni. Okay, so dia dah duduk kat equilibrium, dah seimbang, ni lah value yang kita boleh masuk dalam KC, KP. So antara formula yang kita nak tengok, antara soalan yang kita nak tengok hari ni adalah macam mana nak tukar KP kepada KC, macam mana nak tukar KC kepada KP. Okay, ni adalah antara yang kita nak tengok hari ni. Ada satu formula, senang je nak guna, jangan salah tekan calculator. Okay, formula tu tak ada isu. And then yang pertama yang kita nak tengok. Yang kedua yang kita nak tengok adalah ice table. Kita ada kehadiran ice table. Apa itu ice table? Bila masa nak guna ice table. Betul? Alright, inilah masalah dunia. Bila dah belajar ice table, rasa semua soalan kena buat ice table. Okay, so saya nak tunjuk beza soalan. Macam mana kita nak tackle soalan tu, sama ada kita perlu ice table atau kita tak perlu ice table. Okay, and yang ketiga yang kita nak tengok adalah quotient. Yang ni pun senang je, tak ada isu. Okay, saya rasa yang ni lah kita akan buat latihan banyak sikit. Dan on top of this, atas tiga benda ni, ada dua lagi benda yang Miss Wan nak bincang adalah we are going to look at how to sketch graph. Okay, ada soalan yang saya akan ajar macam mana nak sketch graph. Ada lagi satu calculation dia sangat simple, sangat-sangat senang. Tak ada dalam video tapi dalam nota tutorial saya ada, kalau siapa yang ada nota. Yang di mana kita akan tengok degree of dissociation. Alright, pernah dengar? Okay, dua ni tak ada dalam video, memang tak ada. Okay, senang sangat tak buat. Okay, sketch graph ada tapi degree of dissociation tak ada. So kita akan tengok 5 benda ni lah generally. Ada yang tak faham langsung pasal 5 benda ni? Okay ke? Quotient okay? Okay, so kalau okay kita warm up dulu, kita buat soalan senang dulu. Okay, saya bagi masa setiap soalan saya bagi dalam depends soalan panjang mana. 5 minit soalan ni boleh buat? Try. Jangan salah kira. Yang duduk 2 orang tu kena ada 2 jawapan, bukan 1. Okay. Yes, we cannot see the question. Soalan tak ada. Ya? We cannot see the question. Soalan tak ada. Soalan tak ada? Oh, saya tak share screen. Dari tadi saya cakap tu saya tak share screen ke? Tak. Atau hampa ingat saya duk cakap tak tulis apa? Hampa cisten. Ni yang saya tulis tadi. Hampa buat lawak pun satu hal juga. Bukan kadang kan? Lawak boleh tahan. Okay, baca dulu soalan. Baru nak tanya soalan. Baca dulu. Answerkan. A very quick question. Number of mole yang dia bagi kat sini. Equilibrium, initial atau change? Irene? At equilibrium. At equilibrium. So semua number of mole yang dia bagi sekarang adalah at equilibrium. Betul? Okay, tak sabar nak buat dah semua. Second question and the last before you start. When you have the number of mole and the volume given, soalan minta KC, KP. Soalan saya satu je. Kira KC dulu ke kira KP dulu? Anyone? KC dulu. Alright, Amira kata kita kira KC dulu sebab yang kita ada atas tangan adalah number of mole dengan volume. Bermakna atas tangan kita ada concentration. Okay, nampak? Alright, 5 minit saya rasa cukup dah. Saya nak KC, KP.
Easy question, just to warm up your mind. You know, cara nak tulis KC, KP balik. Arif Lena dah aku rasa, bye-bye dah pakcik tu. Irene, kenapa UPSI tu tak buat? Tekan calculator ya, jangan tak tekan. Soalan senang je. Just make sure you know, pick up your calculator and start using it. Azrul ada ke? Azrul duduk dengan Falik, kenapa nak buka device satu lagi? Tutup je sayang, tak apa. Bagi data je. Oh, sebab Falik guna headphone. Okay, masing-masing guna headphone boleh lah. Nampak tak share lah Falik. Falik duduk kat mana? Library? Library. Okay. Oh, Arif dah bangun. Kita tepuk tangan welcome VIP kita. YB Arif Izzuddin dah masuk. Baru bangun ke Arif? Okay, Farah dah siap. Saya rasa ada orang yang dah siap betul ya. Farah dah siap? Belum? Arifah? Dah? Good. Natasha? Belum. Liana dah? Okay, buat kira. Alright, soalan macam ni boleh keluar objektif You boleh keluar objektif. Semua soalan yang kita bincang boleh keluar objektif. Ada satu je kot saya pilih soalan yang bukan bentuk objektif. Yang lain tu semua jenis yang boleh keluar objektif. Okay.
Arifah, delta N berapa? Kosong. Delta N kosong. Negatif 1. Arif ada ke? Ya, madam. Baru bangun ke sayang? Ya. Okay, 1 more minute. Dan saya akan bincang. Liana dah? Good. Rifah dah tadi. Balik dah? Good. Alright. Dan kita start. Alright, can I have your attention? Soalan senang, soalan tak susah. Just more on, dalam soalan senang ni saya nak bincang dua benda. Teknik menjawab. Okay, teknik menjawab. Cara nak tackle soalan. Dan dalam exam nak tulis macam mana. Sama macam topik 6. Saya rasa topik 5 dengan topik 6 beza yang paling utama. Topik 5, formula senang. Topik 6, formula pun senang. Tapi dalam topik 5, kita banyak bermain dengan unit. Betul? Temperature kena Kelvin, volume kena dalam liter. Formula dia senang je. PV NRT, P1, V1, P2, V2. Formula dia senang. Tapi dalam topik 5, dia banyak bermain dengan unit. Kat topik 6, yang dia banyak akan bermain adalah kamu, masa kamu baca soalan, first thing sayang, tak kisah objektif ke subjektif ke, sama je. First thing bila kamu baca soalan, kamu kena tahu value tu sekarang, value initial atau value equilibrium, ataupun kadang-kadang dia bagi value change. So benda pertama yang kamu buat bila kamu baca soalan, when you read the question, the very first thing, the value is at what condition. So sekarang ada dua benda yang kamu kena tahu. Bukan sahaja value tu siapa punya. Selalu saya akan tanya, so siapa punya, siapa punya. Tengok cara Miss Wong tulis. Sekarang bukan setakat number of mole siapa. Sekarang adalah number of mole bila. Adakah number of mole ni equilibrium, adakah number of mole ni initial. Dan saya tak nak kamu tulis panjang number of mole initial, number of mole equilibrium. Tak payah. Initial kita boleh guna I, equilibrium kita boleh guna EQ. Concentration boleh guna square bracket, number of mole boleh guna N. Okay, partial pressure boleh guna P. Saya tak nak pun kamu tulis panjang sebab banyak sangat value, tak payah tulis panjang. Tapi yang paling penting sekarang adalah number of mole ini adalah pada keadaan apa. Sebab nanti kita nak masuk ice table, kita akan ada number of mole initial. Okay? So, like your question, like your friend said, the very first thing when you read the question, you need to know the value given right now is at what condition. The question stated, at 350 Kelvin, the equilibrium mixture contain. Dia dah ada perkataan equilibrium. Pada equilibrium, number of mole saya banyak ni. Sebab tu bila Miss Wong label, I label dia adalah number of mole equilibrium. And when I change it to concentration, sayang, simbol paling senang. Square bracket, nitrogen, bermakna concentration nitrogen gas, equilibrium. Habis. Tak payah tulis panjang-panjang merapu-rapu. Volume saya adalah 2 liter, so kamu letak terus, saya congak je, kalau salah bagi tahu. Okay, kalau salah stop ni. So that is the way that we write.
Dan if you ask me, is chapter 6 tough? Chapter 6 is not tough. Chapter 6 is long. Solution dia hanya panjang. Dia tak susah pun. Sayang, bayangkan kamu kira benda yang sama, semua orang kira concentration, tapi guna formula yang sama. Apa yang susah? Betul? Alright? Dia tak susah sayang. Dia panjang. Betul? Okay? So yang paling penting, back to the label, saya nak make sure kamu tahu yang kamu kira ini adalah siapa punya dan pada keadaan apa. So that is my equilibrium punya, at equilibrium, NO2, O2, nitrogen. Boleh? Miss, Yes. kalau concentration oksigen tu 1.75. Oh, 1.75, sorry. Yeah, Okay. 1.75 tertinggal. 3.5, yep, 1.75. Thank you. Okay, macam biasa malah kalau salah bagi tahu saya pun kira tekan je. So kalau value saya salah bagi tahu lah, tapi cara tu hopefully okay lah. Kalau cara yang saya jawab pun lain dengan kamu, let me know. Mungkin cara kamu pun betul dan kita bincang. Okay? So, jangan tak label. Dalam objektif pun sama. Dia masalah bila soalan objektif, budak suka tekan kalkulator terus. Dan bila hang tekan kalkulator terus, dia jadi isu lah. Sebab hang akan tertinggal dan hang tak tahu hang salah kira kat mana. Dia akan jadi isu paling besar bila yang hang salah tekan tu salah satu daripada pilihan jawapan. Right? Okay? So berhati-hati lah. So over here, like the question, like I asked, soalan minta KC, KP, soalan yang tadi. Pertama saya tanya, saya nak kira KC dulu ke KP dulu? Kita mesti akan kira KC dulu sebab yang kita ada dalam tangan adalah concentration. And whenever we say about KC, KP, first thing that come into your mind is the formula by using your chemical equation. Balance with the physical phase. Check the physical phase. Gas, gas, gas. Ambil semua tak? Ambil lah, betul. So, sama juga kita akan sambung kepada KC. The formula is your product versus your reactant. The product to the power of 2 over the reactant, which is your nitrogen gas and your oxygen gas square. Ada isu kat sini? Alright, yang ni tak ada isu So, masukkan value and you will then get your answer with one condition. Press your calculator very, very correctly. Isu tekan calculator ni isu dunia weh, isu dunia. Alright, tekan calculator betul-betul. Alright, ni saya tak tahu nak buat apa, saya nak pegang tangan, tolong tekankan. Alright, saya tekan betul-betul. Saya tak check jawapan KC, kita akan check jawapan KP nanti. Kalau KP betul dan dia akan betul lah. So, going into the new formula, benda ni kita tak belajar last week. Benda yang kita belajar berhenti kat sini last week. Sekarang saya nak guna soalan yang lebih kurang sama jenis tapi kita nak kira KP. So, look at your KP. Your KP formula equals to your KP, KC, bracket, RT, delta N. Can anyone tell me this formula is derived from where? PV equals Ideal. to NRT. Ideal equation. Thank you. Ideal gas equation PV equals to nRT. Thank you Widan, thank you Arifah. Okay. Dan bila dia datang daripada ideal gas equation, kenapa dalam video Miss Wong nak mention ideal gas equation ni? Unit. Satu benda yang kita tekankan gila-gila bila dalam topik 5 adalah unit when you are using PV equals to nRT. Same thing over here. Since this thing coming from your PV equals to nRT, sayang, R is a constant yang tak boleh tukar di sini. R mesti adalah 0.08206. Temperature mesti adalah in Kelvin. Setuju? Okay, dah tengok And next that I want to ask, definitely delta N. Can anybody tell me what is delta N? Number of mole product minus number of mole reactant. Number of mole product minus number of mole reactant. Can I have more detailed answer? Total mole of in product minus total mole in reactant. Total mole in product minus total mole in reactant. I love the word total but still not the complete answer I want. Total mole of gas in product minus total Yes, mole of gas total in mole of reactant. gas in product minus the total mole of gas in reactant. Thank you Hazim. Alright, semua yang kamu cakap betul, kurang tepat. Sayang, kenapa gas is the only thing that we take?
Sebab this entire formula is talking about relationship ataupun formula ni asal tujuan formula ni adalah kita nak tukar KC kepada KP. Walaupun of course bila saya dah ada formula ni saya boleh carilah mana-mana, betul. Tapi tujuan asal formula ni adalah tukar KC kepada KP. Sebab tu KP jadi perkara rumus. Dan bila yang saya nak cari adalah KP sayang, KP is pressure. Remember last week bila kita bincang pressure? Pressure we only take count of gas. So delta N tak boleh salah. Kalau dalam subjektif dulu, delta N akan dapat 1 markah no matter kamu kira betul atau salah dalam formula atau jawapan akhir. Delta N tu dapat 1 markah. So delta N kena betul. Tengok pada gas, tengok pada gas, tengok pada gas. Tengok betul-betul siapa reactant, siapa produk. Bahagian ni adalah bahagian produk, obviously bahagian ni adalah bahagian reactant, right? So total gas pada produk adalah 2. Total gas pada reactant adalah 3. Sebab tu Arifah tadi kata dia adalah negatif 1 sebab 2 tolak 3. Delta N in this case negatif 1. Agree? Okay, benda yang senang. Senang gila. Tapi gas tu problem. Bila dia senang, hampa jadi ambil tak kisah, ambil ringan benda tu. Padahal kalau saya nak trap kamu, I can easily trap one thing guys. I change this to liquid. And you are done. Okay, bro. Yes, Hazif. Sorry. It's fine. Alright. So, be very, very careful with one thing, the face. Please. Okay? So, when you got everything right there, ada isu dengan formula ni? Tak ada eh? Okay. So, we use the formula, we substitute everything in, we have calculated the delta N right now is negative 1. So, I put in my KC value that you have calculated, bracket, R is a 0.08206, temperature that you substitute in, 350 Kelvin yang soalan dah bagi, delta N negative 1. And dia hanya ada matematik di sini. Masih adalah isu dunia. Tekan calculator. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Siapa yang tengok video formula ni, siapa yang ada pergi tengok video 20 minit tu saya rasa, saya tak tahu berapa kali saya ulang delta N adalah kuasa kepada R dan T, betul? Sebab tiap-tiap tahun budak akan bagi jawapan T sahaja yang dikuasakan. Matematik sayang is a bracket RT delta N. So bracket darab dulu baru kuasa. Faham matematik dah? Kat kalkulator tu ada satu tempat, kat kalkulator tu ada satu benda kiri kanan tu. Nama dia bracket. Hang guna bracket ni weh. Tahu bracket. Guna. Okay? Aku geram betul kadang-kadang. Orang hang tak tahu geram aku macam mana. Macam tu lah geram saya. Boleh sayang? Okay? I mean it. Bila saya tekankan sampai macam ni sebab saya yakin antara jawapan pilihan A, B, C, D kamu adalah yang di mana kamu hanya kuasa T. Okay? Saya sangat yakin. So, your KP calculated, anybody? 8.1856 times 10 to the power of negative 6. Setuju kelas? Okay, kalau KP kamu betul, then should be KC kamu pun akan betul lah. By right, sebab dia akan guna value yang sama. Okay, happy with that? Alright, boleh saya sambung extra? Okay, benda ni dia tak ada dalam video, saya rasa tak ada dalam video. Dalam nota saya tak sure, dalam nota saya ada kot. Tapi yang ni, kenapa dalam video tak ada, bukan sebab saya tak ajar pun. Sebab untuk saya dia matematik. Okay, untuk saya dia matematik tapi saya nak ajar lah. Okay, matematik ampun macam mana kita tahulah. Okay. Jahat tu Miss Wan tak pernah nak puji. Ampun baik je weh, ampun baik. Serius. Alright, ampun sangat rajin. Okay, yang rajin tu rajin lah, yang baru bangun tu baru bangun juga. Okay, I want to show you the relationship of KC-KP. The relationship of KC-KP is by using this formula. And I don't know whether you realize or not, from this formula, tengok betul-betul, KC-KP were only affected by the temperature. Bayangkan,
the entire formula datang daripada PV equals to nRT. Tapi pressure hilang, volume hilang, number of mole hilang. Bermakna apa? Bermakna pressure, volume, number of mole ataupun concentration. Sebab number of mole dengan number of mole over volume adalah concentration. Okay? So pressure and concentration will not change KCKP. Will not change KCKP. Alright? Kenapa saya kata pressure dengan concentration takkan ubah dia? Nampak tak dalam formula tak ada pressure dengan concentration? Sebab apa kita tak letak kalau benda tu datang daripada ideal gas? Dalam ideal gas ada pressure, ada concentration. Kenapa kita tak ambil? Sebab benda tu constant. Benda tu takkan mengubah KCKP. Sebab tu kita buatlah macam mana pada concentration. Belajar di chapter last week. Effect of concentration, effect of pressure, betul. Sayang, hang ubah concentration macam mana tu, tinggi macam mana, rendah macam mana, tekanan tu hang tekan macam mana pun, KCKP takkan ubah. KCKP at the end of the day, bila kamu capai equilibrium, KCKP sama. Tapi apa yang akan mengubah KCKP? Temperature. Look at the formula, then you will realize. Temperature will change KCKP. Alright? Satu-satunya orang yang akan mengubah KCKP is your temperature. That's why in the formula of your KC equals to KP equals to KP equals to KC bracket RT delta N, formula ni kita hanya ambil kira temperature. Okay? Dan yang paling penting bila dia boleh mengubah adalah directly proportional atau inversely proportional. Dan disebabkan final kamu objektif, so saya bagi conclusion je. Tak payah explain banyak, tengok formula je. Kalau temperature increase, rasa-rasa apa jadi pada KP? Sayang, KP duduk sebaris dengan temperature. Inversely or directly? Directly. Directly, mathematics. KP directly with temperature. Nampak? Temperature tinggi, KP tinggi. Sekali lagi matematik. Apa jadi pada KC? Bila kalau kamu nak cari KC, RT kena bawa ke sebelah. Dari darab jadi bahagi. So KC akan jadi directly or inversely? Inversely. Inversely proportional with temperature. Thank you. So this is the conclusion yang datang daripada this formula. Okay, satu benda kamu kena ingat kat sini, of course how to use the formula. Second thing, what will we get from the formula? Two things, pressure volume will not change the KCKP. Second thing, how the temperature can affect the KCKP. Temperature increase, KP increase, but KC decrease. Because KP is directly with temperature, KC is inversely with temperature. Ingat yang tu. Boleh? Question so far? Extra sikit lah, alright? Takkan nak belajar straightforward je kan? Ada soalan? Masalah? Soalan ni? Senang? Okay, boleh? Miss, nak tanya. Boleh? Betul ke objektif, Miss? Final. Saya dengar macam tu lah. Tapi saya dengar juga yang budak kena wajib balik college, betul? Betul. Tapi dia orang tak patut tukar dah sayang. It's less than 1 month. Macam mana dia orang nak buat saya pun tak tahu. Kalau ikut apa yang saya dengar last week tu, yalah. Kalau saya dapat apa-apa yang terbaru saya bagi tahu lah. Tapi memang saya tak dapat surat lagi apa-apa. Saya dengar macam tu je. Okay. Boleh? Alright. Lagi? Tak ada. Boleh move on? Okay, ingat ya semua yang saya ajar ni. Sebab soalan next saya nak akan tanya benda yang sama. Soalan next. Baca sikit. Nampakkah ke perlu besar lagi? Nampakkah? Kalau tak nampak bagi tahu Okay. Nak saya bagi tips ke? Tak payah? Nak? Tak nak bagi? Jahat gila. Alright. Baca soalan.
Dah baca soalan dulu, 30 second. Baca soalan, tak sabar sangat, tak payah buat dulu. Dah. Soalan ada at equilibrium. So, bila soalan kata at equilibrium, bermakna tekanan-tekanan ini adalah pressure oksigen at equilibrium. Ni adalah pressure nitrogen at equilibrium. Betul? Alright. Tapi isu paling besar adalah soalan bagi KC. Soalan bagi KC tapi soalan tanya pasal pressure. See the trick? Okay, see the trick? Alright, dah tahu nak buat apa? Boleh kita guna KC tu terus? No. Okay, kita tak boleh guna KC tu terus. Dan soalan ni akan jadi senang gila tahap gaban untuk siapa yang tengok video sehingga hujung video tersebut. Try. 2 minit boleh siap soalan ni weh. 2 minit boleh siap. Siapa yang tengok video KCKP sampai ke example 3 ke 4 kot example last tu, dan this thing macam ni boleh dapat. Senang je sayang, senang sangat. Dah? Senang je kan? Dua buat lagi. 10 kuasa berapa jawapan dia? Dia yang dah kira? Azrul, saya nak jawapan. Boleh selesai kuasa 2 tu ke? Tahu ke nak tekan punca kuasa?
Apa ni, aku saja kena buat kursus tekan calculator kat YouTube. Azrul terus pergi tengok jawapan Falik. Azrul, saya nak jawapan dengan Falik dua orang tu. Mampu dua orang duk sama-sama. Dua otak buat satu soalan kena betul lah 100%. Arifah dengar juga ke yang student kena balik semua? Yang saya tahu bila Pening fasa 4 semua kena balik. Itulah saya pun sebelum ni saya ingatkan tak jadi dah sebab dia macam bergantung pada pengurusan college juga, tapi macam tak tahu macam kena pula tiba-tiba. Pada muka kawan yang tak balik lagi tu. Kamu dah tenteram dah duduk kat sini. Dah. Azrul? Dapat 2.66 tak kosong, darat 10. 10 kuasa? Negatif 16. Negatif 16. Ya ke? Ya betul. 10 kuasa negatif 16. Sounds right. Okay. Tak dengar sayang kuat sikit. Sebab kat library tak berani cakap kuat. Okay. Alright. Harap saya dengar lah lebih jelas. Okay. Kenapa saya kata soalan senang? Suara saya jelas lagi? Okay, good. Kenapa saya kata soalan senang? Siapa yang perasan dan siapa yang tengok video, soalan ni senang gila. Tahu tak kenapa? Sebab delta N dia kosong. Betul? Soalan pertama. Agree tak delta N dia kosong? Okay. So semua kat sini adalah gas, kat sini adalah gas. So di sebelah produk saya ada 2 mol gas. Di sebelah reactant gas juga saya ada 2. So 2 mol jugalah. And we know that as we all agree, soalan bagi KC. KC adalah 2.3 darab 10 kuasa 3. Tapi soalan bagi semua benda dalam pressure. Therefore we know that we need to find this thing. Alright, we know that we need to use this formula with the delta N. Knowing that your delta N right now is a 2 minus 2 equals to 0. And Miss, soalan yang nampak susah, nampak banyak kena kira. Miss boleh 2.3 tu boleh 3 salah. 30 kan? 30 kan Miss? Sekejap, lain ke slow. Oh ya. Kita mana dah? Kau memang buka mic ke apa? Miss, yang KC tu Miss dengar tak? KC tu 2.3 times 10 to the power of 30 Miss, 30. Yeah, it's the power of 30. Ika memang nak bercakap ke? Tak. Okay. Alright. So bila delta N sama dengan kosong. Just a huge tip for you. Yes, Hazim? In the question it asks for Yes, Hazim. 2.3 times 10 power of 30. 10 kuasa 30. Thank you. Alright. Yes, Hazim? Tak ada yang tu je. Okay. So, when your delta N right now is 0, dalam ni, yang ni kamu kena tahu sangat-sangat. Sebab it make your life a lot easier. KP akan sama dengan KC. Dengan syarat delta N sama dengan kosong. Okay. So, bila kamu kira delta N dengan betul dan kamu jumpa delta N kamu sama dengan kosong, sayang tak payah substitute apa, tak payah tunjuk dah. Terus KC sama dengan KP. Alright. So,
When you already know that your Kc equals to Kp, therefore your Kp will automatically to be 2.3 times 10 to the power of 30. Sebab tu soalan dari awal nampak je susah. Tapi soalan sebenarnya bermain dengan teori. So your Kp over here will be the partial pressure of your nitrogen gas, partial pressure of your oxygen gas versus the partial pressure of your nitrogen monoxide to the power of 2 square. Kp yang kamu dah cari tadi, which is the same as your Kc, 2.3 darab 10 kuasa 30. Partial pressure N2 dah bagi 0.781. Partial pressure O2 0.209. Therefore, kita boleh jumpa partial pressure NO dan isu paling besar kuasa 2. So, bila kamu nak cari partial pressure NO, kamu kena punca kuasa 2 jawapan kamu. Betul? Alright. Saya tak dengar jawapan Azrul dengan sangat-sangat jelas. Anybody please? Miss, Orang lain? Kecuali Arifah? saya. Alia? Miss dengar tak? Alia? Auni? Mereka sedang bercakap. Saya tak nampak pun mic diorang buka dan saya tak dengar apa pun. Miss, saya tengah bercakap. Tak, speaker saya dah on lah. Dengar tak? Mas tak dengar ke? Balik cakap. Tak dengar. Balik punya mic. Kami semua dengar suara mereka. Saya je lah. Okay. Alright. What is wrong? Let's see. Pagi tadi Chrome saya crash terus. Tapi kamu dengar suara saya kan? Tapi saya tak dengar apa. Oh God. Tak apa, nanti dia ada balik kot. Saya rasa dia lebih kurang 10 kuasa negatif 16. Bla bla bla. Okay. So, yang penting. Soalan saya sebenarnya bukan jawapan pun. Soalan saya sebenarnya saya nak tanya unit. Okay, tapi sebab hampa tak boleh cakap kan. Hampa boleh cakap tapi saya tak dengar. So, saya nak bagi tahu unit dia ATM. Berhati-hati kat unit. Macam mana Miss Wan tahu unit dia ATM? Sebab partial pressure orang lain ATM. Bila partial pressure orang lain adalah ATM, bermakna partial pressure yang kamu kira daripada orang yang sama, daripada kawan yang sama, formula yang sama, partial pressure yang kamu kira mesti dalam ATM. Okay? Boleh? Senang? So, like I say, yang saya nak ajar sebenarnya formula ni je. Tak ada pun KCKP, semua tu senang je, tak ada isu. Dan dua benda, satu benda unit dalam formula ni, bila masa nak guna R adalah berapa, temperature adalah berapa, delta N adalah berapa. Yang tu penting lah. Dan yang kedua yang saya nak tunjuk kat sini adalah this concept. Bila delta N sama dengan kosong sayang, especially soalan objektif kalau keluar, delta N sama dengan kosong, tak payah bazir masa dah sayang. Kc sama dengan Kp. Boleh? Alright. Cuma berhati sangat-sangat adalah kamu kena tengok betul-betul soalan kamu sekarang adalah adakah semua adalah gas. Contoh soalan yang akan selalu juga keluar, carbon solid react dengan oxygen gas, kamu dapat carbon dioxide gas. Soalan senang je tau. Tapi kamu boleh salah satu benda sebab kamu tak tengok pada gas ni. Dan kalau kamu tak tengok gas ni dan kamu kira sekali dia, kamu salah dah. Sebab delta N kat sini sepatutnya hanya kosong. Betul? Tapi kalau kamu kira sekali dengan S, kamu akan dapat negative 1. Dan everything akan jadi bye-bye lah. Nampak? So bila formula senang sayang, formula tak pernah susah. Kamu tu buka mata tak tengok formula tu. Tu je. So when you have your delta N sayang, whenever it's delta N, just one thing in your mind. You only take count of the gas. Please. Okay, saya tak tahu berapa kali saya nak ulang. Benda ni senang dan saya tak nak kamu salah. Okay, boleh? Alright. Next, we will be going into ice table. Okay, kita baca soalan sama-sama. Tak payah buat dulu. Okay, tengok. Kenapa ice table? At 25 degrees Celsius, 0.056 mole of oxygen, 0.02 mole of N2O were placed in a 2-liter vessels
and allowed to react and form NO2. Soalan berhenti di sini, ayat pertama. Okay. At 25 degrees Celsius, saya ada banyak ni. Placed in a 2 liter vessel allowed to react to form NO2. Soalan pertama. Jumpa tak perkataan equilibrium? Ada tak kaitan benda tu dengan equilibrium? Alright, kadang-kadang dia ada perkataan equilibrium, dia boleh juga allowed to react until reaching equilibrium. Tapi kat sini reach equilibrium pun tak ada. So bila dia tak ada langsung sayang, automatically semua value yang dia bagi ni sayang is at initial. Alright. So bila masa nak guna ice table kamu, bila soalan bagi atau tanya pasal initial ataupun soalan bagi atau tanya pasal change, dan kita guna ice table. Kalau soalan dah ada equilibrium ataupun dia dah bagi siap-siap kat equilibrium dan dia tak tanya pasal initial, jangan gatal. Alright. So benda pertama bila datang topik 6, baca soalan value itu pada keadaan apa. Bukan setakat siapa punya. Alright, siapa punya semua boleh tahu dah sekarang. Tapi dia sekarang duduk pada initial atau equilibrium. Yang tu penting. And then kita sambung soalan, when the system allowed to reach equilibrium. Sekarang baru nak sambung equilibrium. The number of mole of NO2 was found to be 0.02. Nampak tak kita ada dua jenis value. Satu adalah pada equilibrium, satu adalah at initial, kedua adalah at equilibrium. So cara nak tulis dalam exam, takkan aku nak baca 1000 kali ayat ni, tak payah. Cara nak keluarkan number of mole initial oxygen 0.0560. Nampak? Alright, dan dia akan start nampak beza sebab untuk soalan ni sayang, kita ada kehadiran equilibrium pada soalan. Number of mole equilibrium NO2 akan jadi 0.02. Nampak? Nampak beza dah? So, this is extremely important. Bukan setakat siapa punya, tapi sangat penting pada keadaan apa. Yang ni kita buat sama-sama lah. Okay. Alright, yang ni kita buat sama-sama. So, what were the equilibrium molar concentration of O2 and N2O? Soalan nak tanya, apa yang soalan nak tanya adalah concentration untuk oxygen gas pada equilibrium sama dengan berapa? Concentration N2O pada equilibrium sama dengan berapa? Yang ni yang soalan nak tanya. So soalan bagi initial, dia tanya equilibrium. Straight away dalam otak saya ada initial, soalan not equilibrium, ice table. Okay, tapi sebelum ice table, ada dua benda yang kamu kena tentukan. Satu, balance equation. Apa-apa kalau nak guna ice table, dua benda kena ada. Ice table kena ada equation, ice table dalam bentuk apa? Ice table boleh dalam tiga bentuk, number of mole, concentration ataupun pressure. Kamu nak buat ice table dalam apa? Saya ikut je. Kamu nak buat ice table dalam apa? Saya tak dengar ke? Saya memang tak nak dengar ke? Cista lah weh, kenapa? Concentration. Tanpa officially boleh tak jawab soalan saya sebab Miss Song tak dengar, bukan kami tak nak jawab. Change other sound setting punya lah, tak puas hati. Saya dah tutup dah Bluetooth saya. Concentration, Miss. Yes, concentration. Still aku nak dengar suara Chistel. Never mind, I'll give you a question. I'll wait later and then we do concentration. So, before anything, ice table kena ada equation. So, we write the equation first. This is the equation where O2 and N2O were placed in a vessel and allowed to react. Bermakna kita akan guna oksigen react dengan N2O, hasilkan NO2. Ni adalah general dia. So balance the equation and letak fasa. So kita ada O2, alright, in gas, react with N2O in gas. Equation mesti adalah reversible. Alright, sebab dia adalah topik 6, equilibrium.
So NO2 pun sama in gas. And make sure the equation is balanced, letak 2. Betul? Okay. Balance ke? Tak balance. Berapa kena letak? Apa tak boleh cakap? Sisters. Tunjuk jari weh. Oksigen kena ada berapa? Aku tak puas hati betul. Hazim dah type 3, 2, 4. Kena darab 2 kan? Alright. You can officially, akhirnya apa kata? Akhirnya aku tak payah cakap pun sebab Miss Wong tak dengar. Okay, 2. Okay, 4. Okay. Alright, yes Hazim. Thank you. So, setuju? So, make sure ada ini. Alright, make sure check kita ambil kira atau kita tak ambil kira. Dan sebab Arifah kata dia nak ice stable dalam concentration. So, kalau ice stable kat concentration, saya kena cari dulu number of mole initial tu kepada concentration. So, kita kira concentration initial, concentration O2 initial will be 0.0560 in mole divided by volume 2 liter. Memang soalan saya banyak 2 liter Malas tu Miss Wong. 0.028 mole. Setuju? Correct me if I'm wrong. So, number of mole initial of N2O initial will be 0.02 mole divided by 2 liter again. So, you have 0.01 molar. Yang ni pun molar. Sorry. So, dah ada concentration initial. So, you have your ice table, concentration initial, label. Masukkan initial of oxygen yang kamu kira. Initial of oxygen yang kita dah kira. Oxygen initial, banyak ni. N2O initial, banyak ni. Masukkan ke dalam initial. Oxygen 0.028, N2O 0.01. Soalan saya, NO2 initial berapa? Aku tak boleh tanya soalan. Cheers. Hazim kata kosong. Hazim is a keyboard warrior. He can type very fast berbanding you all. Alright, NO2 is 0. Obviously the next question adalah why lah, tapi sebab aku tak dengar apa jawab apa kan. Kenapa dia kosong? Untuk yang tertanya-tanya tu, dia ada, aku stress yang pendapat lah. Kenapa dia adalah kosong? Sebab dia produk. Pada initial, bila kita kata at initial, kita akan assume bahawa reaction belum bermula. Alright, reaction haven't start. When the reaction haven't start means there is no product. When there is no product, product initial akan jadi kosong. Boleh? Sebab tu kita tahu dan kita letak kosong. Going to change. Yang ni sepatutnya kamu jawab lah obviously. And tak apa. It's a tolak 3x, tolak 2x, tambah 4x. Okay, I think I need to like restart something. I'll leave you a question later and then I'll come back. I tak boleh tahan sejam lagi kelas macam ni. Okay, so ajar dulu. Kenapa tolak? Kenapa untuk O2 dengan N2 dia adalah menggunakan tolak sebab dua-dua adalah reactant. Dan dalam reactant, dalam satu proses, reactant kena berkurang. Alright, the negative over here is a must. Negative over here menunjukkan dia adalah reactant dan dia berkurang. So negative bukan satu integer ya, negative bukan satu simbol. Negative kat sini melambangkan dia berkurang. Dan siapa tu dia? Reactant. Okay, and kenapa kat sini jadi tambah? Kenapa kat sini tambah? Sebab pacik ni adalah produk. Dan bila produk, nama pun produk, nama pun hasil, betul? So kita akan hasilkan. So bila kita hasilkan, dia kena bertambah. Sebab tu dia jadi tambah. Again, the symbol positive negative wajib. Okay? And yang senang adalah kenapa 3, kenapa 2 dan kenapa 4. Balance equation. 3, 2, 4. Nampak? Okay, are we together still? Good, thank you untuk yang mengangguk kepala tu. Next, and then you have your equilibrium. Your equilibrium will be as simple as your initial
minus your change. 0.028 minus 3x, 0.01 minus 2x, 0 plus 4x, 4x. Setuju? Ada masalah dengan ice table? Tak ada? Okay. So the next thing, how do I proceed? How can I find? Sebab yang jawapan nak adalah yang ni, concentration equilibrium. Soalan nak concentration equilibrium oxygen, concentration equilibrium N2O. So yang dia nak adalah yang ni. Dia nak adalah yang ni. Tapi masalah dia, saya tak nak X tu. Betul? So how can I solve the X over here adalah based on apa yang soalan dah bagi. Soalan dah bagi concentration number of mole NO at equilibrium. Tapi yang ni adalah number of mole. Kat sini adalah concentration. So apa yang kita buat? Kita kena tukar the number of mole yang dia bagi kepada concentration equilibrium. So pakcik ni tukar kepada concentration NO2 at equilibrium, which is 0.02 bahagi 2 liter, 0.01 molar. Setuju? So, 4x akan bersamaan dengan 0.01 molar. Are we still together? Or am I going too fast or too quick or anything? Any question on the chat? No? Can I move on? Yes? Alright, dari sini, can I get the X? Alright, you will then get the X sebab 4X adalah bersamaan dengan 0.01 molar. Okay, 4X equals to 0.01 molar. So you can calculate your X over that. And obviously, when you calculate your X, 4X equals to 0.01, X equals to 2 X dapat apa entah? 0.01, 2.5 darab 10 kuasa negatif 3. Betul ke? Okay. 3. Okay. So when you got your X, sayang, substitute in your X straight away dalam ni. Tak payah tulis kat tempat lain. Sambung je terus kat ice table. Alright, senang. Tak payah tulis banyak kali dah. Sambung terus kat ice table. Kamu akan dapat 0.028 tolak 3 darab 2.5 darab 10 kuasa negatif 3. 0.01 tolak 2 times 2.5 darab 10 kuasa negatif 3. Kamu akan dapat terus concentration of N2O dengan concentration oksigen kamu. Do me one favor. Dah jumpa concentration tu, kamu kena kira KC. Saya nak KP sekali. Bear that in mind, temperature saya adalah 25 degrees Celsius untuk soalan ni. Salin sat yang ni sebab saya nak leave a bit and then I want to come back in so that I can hear your voice. I want KC. I want KP at temperature equals to 25 degrees Celsius and I want degree of dissociation. Alright, I want degree of dissociation. So untuk soalan ni, lepas kamu dapat X, lepas kamu dapat concentration, I want KC, I want KP, I want degree of dissociation. Okay, boleh? I will leave you for 10 second, I'll come back in. And we will see whether I can hear your voice. Okay, don't leave the group. Miss, Apa dah? Apa ya? dia tak boleh.
Can you speak? Anyone? Miss, Yes, I can hear you. Yes, and I can continue ask question. And yes, please calculate. Penat aku. Okay, Ustaz. Saya nak KC, saya nak KP dan saya nak degree of dissociation soalan ni. Miss, Yes. degree of association tu change divide by initial amount kan Miss kan? Okay. Yes. Ambil untuk macam mana Miss, saya tak faham. Okay, yang ni kita bincang. Alright, memang saya nak tambah soalan degree of dissociation lah, benda barunya. Dah, can we take a quick look? Alright, can I have the concentration equilibrium of oxygen that you calculated? Anyone? Kalau X dah betul, yang ni sepatutnya tak ada masalah lah. Can I have the concentration of oxygen gas you calculated? For oxygen gas 0.0205. 205. And for N2O 5 times 10 to the power of -3. Okay. Yang lain setuju? Apa kalau tak ada Arifah dalam ni, kita tunggu sampai zaman batu tak ada siapa jawab. Okay. So next question asking for KC. We just very quickly doing that first. So your KC over here will be the concentration of NO2 dan kuasa 4. So bila ada kuasa 4 sayang, tekan satu-satu kalau tak pandai nak guna bracket. Okay. And then you have your oxygen kuasa 3, you have your N2O kuasa 2. Betul? Kita banyak bermain dengan kuasa kat sini. Formula senang je, tak ada isu apa. Value pun tak ada isu apa. Just kamu substitute in the value. Just be very careful on one thing. When you press your calculator correctly. And you have your 5 times 10 to the power of -3. Dan disebabkan saya nak kamu tekan calculator, so saya tak bagilah jawapan akhir. Macam biasa, tekanlah. Okay? And from that, sebelum masuk degree of dissociation, another question that I asked from you is your KP. And I told you that the temperature of our reaction is 25 degrees Celsius yang bersamaan dengan 298.15 Kelvin. So looking for the KP, we know that the formula of KP equals to KC RT delta N. So the question over here, sebab dah boleh dengar suara, so saya boleh tanyalah. Najwa, delta N sama dengan? Yes, Hazim? Miss, bukan, isn't it 297.15? Sorry? Isn't the temperature 297.15? 297.15. 25 plus 272, right? Huh? To get Kelvin is 225 plus 272.15, right? Anybody want to help Hazim?
Kalau nak change in Kelvin, kena plus 273. What's 273? Yes. Oop, sorry. Sorry Miss. Hazim, no one should get this wrong. Miss, Yes. kalau 273 je acceptable tak? Acceptable. Thank you, Miss. 273 adalah minimum, 273.15 adalah yang paling tepat. Okay. Alright, sebab dalam list of constant kamu temperature adalah 273.15. Hazim, no one ever should get this wrong. Okay Hazim? Okay. So, you have your delta N over here. Can I have the delta N? Sama dengan berapa? Kecuali Arifah. -1. Oh, thank God, someone else is in here. So I have 4 minus 5, which is -1, because of everyone is gas. Everyone is gas. So the total is a 4 minus 5 over here. So kamu dapat -1 as your delta N. Perfect. And then you put in the value, you substitute in the value of Kc yang kamu dah kira. R, make sure it's 0.08206. Temperature, 298. Sebab Arifah kata dia guna 298, so bolehlah kita stick with 298. Kuasa -1. Dan kamu akan dapat Kp. Okay, tekanlah. Tak nak bagi jawapan dah. Saya bagi yang pun tak tekan, kamu salin je. So, selesai yang ni. The next question that I leave to you is your degree of dissociation. Bahasa senang, apa itu degree of dissociation? Bahasa pasar dia adalah banyak mana yang hang dah guna. Itu bahasa pasar dia. Okay? Degree of dissociation adalah how much has been dissociated. Banyak mana yang telah digunakan, banyak mana yang telah di-reactkan. Okay? How much has been dissociated, how much has been reacted. Benda yang sama. Okay? So, the formula of degree of dissociation is very simple. The change over initial. And if you look at the formula that I give to you, saya tak cakap initial saya adalah number of mole atau concentration atau pressure. Sebab degree of dissociation kamu boleh kira guna number of mole, boleh kira guna concentration, boleh kira guna pressure. Alright, kalau initial kamu adalah pressure, so kamu ambil lah pressure, change kamu pun pressure. Tak ada masalah. Okay, tak ada isu. Sayang, masih benda yang sama. Dia bahagi. So unit kena sama lah. Okay, dia adalah operasi bahagi, unit kena sama. Yang tu standard lah. Sebab tu formula yang saya selalu bagi kat student saya hanya change over inertia. Tak kisah number of mole, tak kisah concentration, tak kisah pressure. Tapi atas bawah kena sama. Okay. Dan Arifah kata sekarang, Miss Wong hanya bagi soalan degree of dissociation. Soalan salah ke? Tak. Kamu kena tahu satu benda. Degree of dissociation soalan hanya boleh tanya untuk reactant. Okay. Bila kita kata degree of dissociation, bahasa pasar saya tadi adalah banyak mana yang hang guna, betul? Banyak mana yang telah reacted. So siapa yang akan reacted? Siapa yang ada initial reactant? So dalam soalan yang especially soalan ni okey lagi tau. Kadang-kadang dia akan minta specific oxygen gas sahaja or whatsoever. Tapi soalan yang hanya ada satu reactant, biasa jumpa kan? Okay, soalan yang hanya ada satu reactant, soalan akan selalu guna calculate the degree of dissociation. Dan dia tak bagi tahu calculate siapa punya. You need to know degree of dissociation mesti adalah untuk reactant. So kat sini saya tak bagi tahu saya nak siapa punya, so saya nak dua-dua. Saya nak degree of dissociation of oxygen. Saya nak degree of dissociation of N2O. Saya nak dua-dua. So, kita boleh kira benda ni sebab saya dah ada change. Kita ambil yang oksigen punya dulu. Saya dah ada change. Change untuk oksigen adalah 3x. Initial saya adalah 0.028. Ada x kan? Alright, guna x yang sama. Change untuk N2O adalah 2x. Initial saya 0.01. Substitute in the x, then you will
Miss.
Alright, are we together still? I am so sorry, I don't know what happened kelas pagi tadi lagi lah. Kelas pagi tadi saya tinggal 20 minit, 30 minit saya memang cancel terus. It just Chrome problem kot saya rasa hari ni. Dari pagi tadi saya duk crash. I apologize, definitely my bad. Okay, ke hampa saja doakan dari pagi tadi. Tak adalah saya gurau je sayang. You are not that great. You are not that powerful yet. Alright, definitely my bad. I don't know what's gone wrong, but sorry about that. Okay, happy with degree of dissociation? Okay, boleh buat? So, saya memang sengaja bagi dari awal tadi degree of dissociation. Saya tak bagi tahu saya nak siapa punya. Sekali lagi saya nak ingatkan, degree of dissociation sentiasa hanya untuk reactant. Ingat yang tu. Okay, sentiasa hanya untuk reactant. Banyak mana reactant yang telah digunakan, itulah degree of dissociation. Okay, degree of dissociation ada satu lagi. Bayangkan sekarang, Miss Wong tak guna perkataan degree of dissociation. I use the word percentage of dissociation. Rasa-rasa apa beza dia? Apa beza degree of dissociation dengan percentage of dissociation? Anybody? Saya tak dengar suara lagi ke? Arif? Peratus. Dalam peratus. So macam mana nak tukar katakan yang ni? Macam mana Miss Wong nak tukar? Apa yang Miss Wong kena buat supaya dia jadi peratus? Nilai degree of dissociation per dengan jumlah darab 100. Darab 100. Tu je yang kita kena buat. Betul? So kalau dissociation kita ambil change bahagi initial. Kalau percentage of dissociation, change bahagi initial, darab 100 kamu akan dapat percentage of dissociation. Benda yang sama. Okay, boleh? Well, objektif boleh tanya dua-dua. Okay? Alright. Question so far? Tak ada. Boleh? A quick one more before kita masuk Q. Alright. Q senang je. Q sangat-sangat senang. Tak ada isu apa. Alright. So, one more question. Berapa minit ni? Ten minutes? Saya ada tambah soalan yang tengok Tak apa, buat dulu. Saya tambah lain. Buat dulu. Soalan senang je. Fikir betul-betul value yang dia bagi tu sekarang adalah value pada initial atau value pada equilibrium. Label betul-betul yang dia bagi tu adalah initial atau equilibrium.
Soalan ni saya nak somebody from you WhatsApp jawapan. Nanti saya akan beritahu lah siapa yang kena WhatsApp jawapan kat saya. So sila kira betul-betul. Semua benda yang ada dalam tu adalah benda yang kita dah ulang tak berhenti sejam ni. Make sure you write your answer nicely. At least correctly on paper, and somebody will need to WhatsApp their answer. Do you need more time? Okay. Tak apa, buat dulu. Yang ni memang saya nak guna jawapan kamu untuk bincang. So buat. Farada?
Saya nak jawapan A daripada Alia. WhatsApp, PM boleh, hantaran grup boleh. Jawapan B saya nak daripada Arif. Arifah siap dah? Liana dah? Belum? Siapkan. So jawapan A saya nak daripada Alia, jawapan B saya nak daripada Arif, soalan C saya nak daripada Jiha. Line okey ke Jiha? Saya nampak kamu duk keluar masuk. Miss, nak tanya. Boleh? Untuk degree of association tu, dia ada unit ke? Tak ada. Tak ada. Okay, thank you Number Miss. of mole bahagi number of mole, ada unit. Concentration bahagi concentration, tak ada. Dia adalah satu kadar ataupun satu kadar lah. Satu kadar banyak mana dia habis. Okay. Berapa persen habis, berapa banyak habis. Degree tak ada, tapi percentage adalah. Percentage jawapan dia persen lah. Okay. Tiga orang yang saya panggil tu, dah ada jawapan, boleh WhatsApp kat saya. Yang ni last dah pasal I-stable dan lepas ni kita akan masuk kepada Q. Okay, last of your topic 6. Minggu depan kita akan start revision topik, nak start dengan topik mana? 1, 2, 4? 4 boleh tak Miss? Sebab saya tak faham. Boleh, kita start dengan topik 4 and then kita bergerak terbalik lah kalau macam tu. Kita start dengan topik 4 and then kita start kepada topik 2 dan last sekali sebelum exam kita buat topik 1. Okay, antara yang makan banyak lah. Topik 4 antara yang makan banyak, topik 1 antara yang makan banyak. Tak kisah objektif atau subjektif sebab dia memang kira ikut credit hour. Final exam kamu bilangan soalan akan berat mana akan depends pada banyak mana. Lama mana hang belajar benda tu. Okay. Alright, Alia, everybody waiting for your answer if you have got it. And then saya nak daripada Arif and then saya nak daripada Jiha. Senang je. Asyik saya je tulis, nak tengok hampa tulis apa I-stable tu. Wildan, topik 4 apa yang tak faham sangat-sangat? Bahagian mana? Lewis structure, polarity. Lewis structure okey. Okay. Nanti kena tengok balik lah Miss. Sebab tak Okay. faham. Macam ni, kamu tengok balik nota, video or whatsoever and then sebab saya tak nak bagi soalan lepas tu kamu buat, lepas tu saya bincang. Kamu yang buat tu ialah, yang tak buat tu hang-hang je. So saya nak buat terus sama-sama kita buat. Okay. So balik tengok balik, nanti WhatsApp kat saya nak saya bincang apa. Okay.
Kita nak bincang apa? Soalan macam mana? Soalan jenis apa? Kalau kamu ada soalan yang tak boleh buat gila-gila. Soalan ni teacher. Okay, saya boleh bincang. Okay? Balik tengok balik. Buat revision sikit. You need to, kamu hanya tahu kamu nak tanya apa lepas kamu dah buat revision. So siapa yang ada soalan tu adalah orang yang dah study. Orang yang tak ada soalan tu sama ada hang faham gila tak gaban ataupun hang tak tahu apa. Betul? Alright guys, your final exam is less than 1 month. Be prepared. Okay, be extremely prepared. So yes, kita akan buat topic 4. So next week, before next week, buat revision topic 4. Okay, dan dalam kelas kita tengok apa yang kita nak bincang. Topic 4 antara yang makan sangat-sangat banyak. Sangat-sangat penting. Kena boleh buat. Okay. Good choice. Alright, Alia, I'm waiting. Alia, are you still there? Kejap Mi, kejap. Oh, senang je sayang. Cepat. Arif, soalan B. Arif, are you there? Ya, madam. Yes. Madam nak jalan kira sekali ke jawapan saja? Saya nak jalan kira sekali. Hantar kat saya WhatsApp. Jiha pun sama, saya nak soalan C Jiha. WhatsApp. Come on guys. Sama je kan dengan soalan kita bincang tadi, betul? Alright, kena buat ice saber tak by the way class? Buat ice saber tak? Okay, buat ice saber. 0.1 yang dia bagi ni, initial or equilibrium? Initial. Okay, yang ni adalah number of mole initial untuk SO3. 0.07? Equilibrium. Equilibrium. Yang ni adalah number of mole equilibrium untuk orang yang sama, SO3 juga. Okay, and kenapa saya kata soalan senang sayang? Volume dia lagi aku malas. Volume dia 1 liter je. Lagi senang hang jumpa concentration. Okay. Awak lah teruk sangat perangai saya ni. Malas. Okay. Saya memang tak nak tunjuk. Saya nak tengok kamu tulis apa. So saya nak tunggu jawapan kawan-kawan kamu. Ada satu soalan ekstra saya nak tambah atas ni. Okay. Sementara tunggu kawan-kawan kamu. Benda yang saya ajar pada soalan pertama, slide pertama kelas pagi tadi, kelas hari ini. So let's see. Okay, kita tengok jawapan Alia saya rasa, tapi Alia ni tak habis. Okay, kita tengok jawapan Alia sikit. Saya crop supaya dia besar sikit lah. Okay, check your front answer over here and let's see. Kalau salah, kalau saya tak check value ya, saya check teknik dan saya agak-agak je lah value. Kalau value tu salah then let me know. Soalan A untuk daripada Alia. So over here, the question asking for the equilibrium concentration of SO2 and O2 and 900 Kelvin. The question is actually looking for the concentration at equilibrium. In the other words, apa yang kita nak is this one. Concentration equilibrium of SO2. Yang ni, kawan-kawan dapat 0.03 dan oksigen 0.015. Let's see cara dia betul ke tak. The question started off with 0.1 mole is initial.
tapi liter adalah volume adalah 1 liter. Sebab tu number of mole nampak macam sama dengan concentration. Dia bukan sama pun, cuma sebab kita bahagi 1 liter. So initial of SO3 0.1, initial of SO2 and O2 adalah kosong sebab at the beginning reaction have not started. So dia adalah kosong. Over here adalah minus 2x ataupun tolak 2x sebab 2, minus sebab dia reactant. So dia berkurang seperti yang kita bincang tadi. Betul? Positive 2x bertambah sebab pacik-pacik ni sekarang adalah produk dan bila dia produk dia akan dihasilkan. So dia akan jadi tambah 2x, 2 sebab koefisien. Oksigen tambah 1x sebab dia bertambah dan koefisien dia 1. Setuju setakat ni? Okay. So betul setakat ni? Equilibrium is your initial minus your changes. Therefore you have your 0.1 minus 2x. You have your 0 plus 2x. Alia, tak payah tulis kosong dah sayang. Tulis je 2x. Kosong tambah 2x dapat 2x. Kosong tambah x dapat x. Tak payah kosong dah. Okay, tulis je tinggal terus kat 2x. So obviously over here when you have the answer is in x, this is not what we want. Definitely not what we want because we want the value. So how do we proceed? Is the number of mole equilibrium of SO3. Number of mole equilibrium of SO3 given. From that we can change it to concentration of SO3. Dan concentration SO3 sekali lagi jadi sama dengan number of moles sebab volume 1 liter. Setuju? So 0.07 molar is the concentration of your SO3. Bermakna 0.1 bermakna 0.1 tolak 2x akan sama dengan 0.07. Okay? So dari sini kamu akan dapat x and Alia dapat x adalah 0.015. Yang lain setuju? Good, very well. So when you got your x, you can substitute into your 2x. You will have the final answer of your SO2. Substitute into your x, tak payah tekan kalkulator pun. X bersamaan 0.05. Happy with that? Okay, ada yang tak setuju dengan jawapan Alia? Tak ada? Okay, then we move on to Arif answer. Arif answer is to determine the Kc. Arif, Kc Arif, concentration sama ke dengan Alia? Sama. Sama. Kalau sama, jawapan Arif should be the same. So when you look at Arif answer over here, let's just crop a bit so that it can be a bit bigger to your point of view. So, soalan minta Kc, saya pun minta Kc. So, dengan concentration yang kamu dah kira, kamu hanya perlu satu benda sahaja. Formula of Kc. Formula of Kc correctly with your product to the power of its coefficient over the reactant to the power of its coefficient. Masukkan concentration equilibrium yang kamu kira yang dah sama tu. And masalah dunia of course adalah kamu tekan calculate. Ya. SO3 tu power 2. SO3 power 2. SO3 power 2, betul Arif? Datang dari mana 3? SO3 power 2, thank you. Okay, SO3 power 2. SO3 power 2. Kuasa 2 sahaja sayang. Sebab 2 SO3. Thank you. So jawapan salah saya sah. Kalau macam tu. Betul? Okay. And anybody? Jawapan? Kamu dapat apa? 2.755 times 10 to the power of negative 3. 2.755 times 10 to the power of negative 3. Setuju yang lain? Okay, mengangguk. Okay. So that is your Kc. So macam biasa, as I told you 2 weeks before, Kc, Kp tak ada unit. Jawapan akhir. And saya tak minta Kp pun, tapi sebab kawan kamu Arif dah kira Kp, tapi disebabkan Kc dia salah, so Kp dia pun salah lah kan. So Kp saya tak minta, tak apa. Alright, so biarkanlah. Cuma delta N kawan kamu dapat 1. Delta N dapat 1 betul ya. Sebab 3 tolak 2. 3 tolak 2 kat sini. Delta N dapat 1. Okay, fair enough. Happy with your friend getting 2.755 I think times 10 to the power of negative 3. Setuju yang lain? Okay. Jihad, jawapan dah ada ke? Dah.
Okay, let's see what your friend give to us on the degree of dissociation. So degree of dissociation over here. Kawan kamu dapat 0.3. Setuju? Okay. And this is the type of question yang saya bagi tahu tadi. When I ask for degree of dissociation, when the question, not I, when the question asks for degree of dissociation sayang, it's quite dark. Let me try to brighten it a bit. Nothing get better, I think. A bit better, boleh lah. Nampak lah sikit-sikit. Okay. So over here, degree of dissociation macam yang Arifah tanya tadi saya rasa. Arifah tanya, dia tak bagi tahu dia nak siapa. So siapa yang kita nak cari? Macam saya cakap, degree of dissociation, soalan ni soalan exam. Macam ni lah dia akan keluar. So konsep tu penting. Degree of dissociation adalah reacted. Therefore, kita hanya boleh cari untuk reacted. Alright? Hanya reactant sahaja kita boleh kira degree of dissociation. Dan untuk soalan ni, reactant hanya ada seorang. Reactant kita hanya SO3. That's why degree of dissociation yang kamu kira adalah untuk SO3. The change adalah 2x daripada I stable, initial adalah 0.1. Dua-dua ni adalah daripada I stable. Kamu ambil sahaja. Change berapa, initial berapa. Masukkan X yang kawan kamu dah kira, therefore you got 0.3. Setuju ke dengan 0.3? Okay, kalau soalan tanya percentage of dissociation? Times 100. 30 degree. 30%. Betul? Nampak sayang? Okay, a huge tips. Not huge lah. Tapi bila dalam objektif hang boleh, orang kata hang boleh disqualify ABC tu lah kalau dia bagi pilihan jawapan yang pelik-pelik. Apa maksud pilihan pelik? Sayang, degree of dissociation. Kalau soalan tanya degree of dissociation, bukan percentage ya. Kalau soalan tanya degree of dissociation, jawapan kamu mesti kena adalah kurang daripada 1. Dia tak boleh lebih 1. Betul? Saya hanya ada banyak mana? Maksimum yang saya ada, bayangkan saya ada 1 kg, saya tak boleh react lebih daripada 1 kg, betul? Alright, so saya hanya boleh ada setengah kilo tinggal ataupun setengah kilo yang reacted berbanding yang saya ada 1 kilo. Kamu tak boleh react apa-apa lebih daripada apa yang kamu ada. Kamu tak boleh lebih daripada initial, betul? Matematik. Your change over here, change kamu mesti adalah lebih kecil daripada initial. Bila dia adalah lebih kecil daripada initial, therefore degree of dissociation yang kamu kira tak boleh lebih 1. Tu cara kita check jawapan. Okay, happy with that? Alright. Last question of this question, the last bit adalah what happened to the Kc that you calculate? Alright, what happened to the Kc if the temperature increased to 1000 Kelvin? Anybody? First question, will the Kc change? Alright, yang mengangguk lah. Okay. Najwa, will the Kc change? Jawab sendiri lah. Yes, the Kc will change. Next question, Kc akan naik atau turun? Kc will increase or decrease? Decrease. Decrease sebab dia adalah inversely proportional with temperature. Dia akan decrease. Sayang, ingat formula Kp equals to Kc bracket RT delta N. Okay, so Kp tinggi, temperature tinggi. Tapi kalau Kc, alright, kalau teacher jadikan Kc sebagai perkara rumus, kamu akan ada Kp over RT delta N. Nampak inversely proportionalnya? Okay, mathematics. Alright, question so far? Boleh? Okay, so I hope at this moment we have covered quite many things.
And I hope I have teach you something lah over this 1 hour plus. First and foremost, saya rasa yang paling penting adalah kamu kena tahu value yang dia bagi tu adalah initial atau equilibrium. Sebelum hang kalut nak jawab soalan, baca soalan tu betul-betul. Okay? Dan like I say, soalan ni tak susah. Soalan banyak value. Dia bagi number of mole pun paling cikai 2-3 orang punya. Betul? Alright? Soalan akan jadi panjang. Soalan tak pernah jadi susah. Tu je lah yang dia nak keluar. Apa lagi dia nak keluar? Okay? So do me one favor. When you take out the value, you label them correctly. Sama ada dia adalah pada initial atau pada equilibrium. Sama ada yang diberi itu adalah number of mole atau volume. Atau concentration atau pressure. Label betul-betul. Okay? And then we talk about the relationship between Kc and Kp, how they affected by your temperature, baru kita cover. And then we have a bit about degree of dissociation. Apa itu degree of dissociation and so on. Okay, and tadi jawapan Alia nampak cantik. I love the ice table, so saya rasa ice table tak ada isu lah. Bila masa kena tolak, bila masa kena tambah. Boleh. Ada soalan setakat ni? Tak ada. Sebab your friend take a bit too long just now. So saya rasa soalan Q kita bincang next week. Kita bincang soalan Q next week and then kita akan masuk revision topic 4 straight away. Okay, so pergi tengok QC, QP, apa maksud dia, senang je yang tu, logik je. Siapa yang dah tengok video tu petik jari je. Okay, senang sangat. Antara yang dia akan suka keluar lah sebab tak pernah keluar lagi kat SPM. Okay, so I think that's it for today. I will see you back next week for the Q, a bit more, about 20 minutes I guess for the Q. And then we will go for topic 4, chemical bonding. Do me one favor. Bagi tahu apa yang saya nak bincang. Supaya saya bincang apa yang kamu tak tahu. Kalau saya pilih, saya akan pilih apa yang saya nak bincang lah. Dan mungkin benda tu kamu dah tahu. So dia akan jadi bazir masa saya, bazir masa kamu. So nak senang, buat revision sikit. Bagi tahu hari Sabtu ke hari Jumaat. Ada seminggu ni buat revision, hari Sabtu, hari Jumaat, Ahad pagi ke bagi tahu. Esok kita nak bincang apa. WhatsApp dalam grup. Okay, so kamu nampak kawan yang nak mention benda ni, hang tak payah mention lah hybridization process tu 10 orang nak WhatsApp saya. Masuk dalam group. Okay, dan kita akan tengok apa yang saya nak bincang. Okay, tak kisahlah hybridization process ke, orbital overlapping, even Lewis structure, we will talk about that. Anything that you want. Okay? Alright, so kalau tak ada apa, I think that's it and I'll see you tomorrow. I will see you next week, sorry. I will see you tomorrow. I'll see you next week. Okay? For revision. Saya ada je di college